4. Nak tak bawah. Tak bawah dulu. Letak je dulu. Ni boleh buat ni. Tahan benda panas. Apa tu? Apa tu? Apa? Dia nak makan handphone-nya. Ada orang test. Ya. Dia test. Tolong buka kan.
Ni namanya cat reaction unboxing ni. Tu sugar. Jatuh kemarin kan? Gigi tengok daripada hujung ke. Ini skru. Okey, cantik. Cik Neng. Cik Neng cik, dah siap ke? Cik Neng cik, dah siap ke? Okey tak? Apa lah ni? Okey tak? Weh, ni nak masuk dalam ni. Sakit luka nanti mulut. Tengok je, tengok je. Cik Neng. Cik Neng.